Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada tuan-puan yang hadir ke webinar pada hari ini. Sesi pada hari ini kita akan rekod supaya mereka yang tak dapat sertai kita pada hari ini secara live dapat menontonnya secara ulangan ataupun secara on demand. Webinar ini dibawakan oleh Afiq Training and Advisory dengan kerjasama Bursa Malaysia AIIB. Saya yakin tuan dan puan telah pun menonton video yang telah disediakan. Kita sediakan dua video sebelum ini. Satu tentang cara membuka akaun dan satu lagi tentang syariah investing. Kepada yang masih belum buka akaun, okey, saya akan buka. Okey, kepada yang masih belum buka akaun, saya sila buka ataupun sila scan QR code yang saya buka sekarang ni untuk memohon buka akaun CDS secara online. Okey, ini panduan kita dah letak dalam video yang pertama. Okay, saya beri tuan-tuan dan puan-puan satu minit untuk semua download aplikasi Bursa Anyway ini sekarang juga. Okay, ini kerana pihak Bursa Malaysia AIIB telah pun berbesar hati menaja program Syariah Investing 101 pada hari ini. Okay, pastikan buat akaun patut syariah saja. Saya bagi satu minit untuk tuan-tuan dan puan-puan install aplikasi ini. Satu minit bermula daripada sekarang. Okey, memandangkan ini sesi pertama Syariah Investing 101, saya akan terangkan dahulu format webinar ini. Okey, format webinar ini kita buat secara soal jawab. Okey, kita cuba jawab 10 soalan dalam 1 minit setiap bulan selama 90 minit. Okey, insya-Allah kita ada lagi 9 lagi sesi selepas ini sampai bulan Disember 2021. Okey, jika masa membenarkan dalam tempoh tu kita akan jawab soalan dari tuan dan puan-puan. So di ada kita sediakan ruangan chat, boleh letak soalan dalam situ. Okey, boleh tulis soalan dalam ruangan chat tu. Jika sempat kita akan minta pihak speaker jawab. Kalau tidak, kita akan bawa soalan ini kepada sesi webinar yang akan datang. Okey. So terlebih dahulu saya perkenalkan diri saya. Saya Zulkhairi. Saya merupakan perancang kewangan Blessing dan sepanjang sesi Syariah Investing ini saya akan menjadi pembelajara ataupun host. Okey, speaker tetap kita adalah Suzadi Maulan atau yang dikenali sebagai Pak D. Beliau juga merupakan seorang perancang kewangan Blessing. So, apa khabar Pak D? Alhamdulillah Zul, sihat macam biasa. Okey, setakat ni Pak D saya dah okey. So, kita akan pergi pada soalan yang pertama dahulu. Okey. Sebelum itu saya akan bersama-sama dengan tuan-tuan dan puan-puan, saya akan buka satu undian untuk jawab. Tuan-tuan boleh undi dekat situ. Okey. Okey, untuk soalan yang pertama Pak D, atas panduan tempoh yang Pak D bagi tempoh hari, saya dah buka akaun. Okey, saya dapatlah beli dalam 2 saham. Jadi soalan saya ialah apa seterusnya yang saya kena buat? Okey, jadi bagi tuan-tuan dan puan-puan yang baru buka akaun dan belum pernah beli saham lah, jadi saya rasa ada keperluanlah untuk tunjuk tentang apa yang akan jadi bila kita first time kita log in dalam online trading platform. Okay, jadi ini adalah contoh paparan yang kita akan nampak lah bila kita log in dan ini adalah yang platform ataupun broker yang saya pakai lah. Jadi setiap broker tak sama tapi dia lebih kurang dia macam ni lah paparan dia. Jadi bila pelabur baru ni dia akan boleh tengok platform macam ni dia akan rasa macam overwhelm lah kita panggil sebab dalam real time kita akan nampak yang benda ni berkelip-kelip. Okay, dari hijau, merah sebagainya lah. Jadi pelabur baru biasa dia akan excited, dia akan ada rasa nervous, takut semua ada. Jadi saya nak terang dulu benda-benda asas yang kita daripada platform ni dan insyaAllah benda-benda ni kita bila kita dah lama buat, lama melabur, kita akan dapat faham sendiri. Dan benda ni saya tak ada keperluan untuk terang secara terperinci sebab setiap platform dia berbeza dan jadi ini sepatutnya kerja syarikat broker, tuan-tuan dan puan-puan untuk terangkan dengan lebih terperinci. Okay, jadi apa yang dapat nampak di depan ni, ni ialah paparan saham apa yang paling aktif didagangkan lah pada hari
hari tersebut. Dan pada hari saya buat screenshot ni, saham Dinex ialah saham yang paling yang paling aktif. Dan kalau kita tengok ada dua yang dinamakan Dinex, iaitu Dinex WD dan satu lagi dia Dinex sahaja. Dan Dinex WD ni ialah Warren. Jadi yang Dinex sahaja itulah yang dikatakan sebagai saham. Dan untuk tuan-tuan puan-puan sebagai pelabur baru, elakkan dulu beli yang ada W di belakang tu. Sebab walaupun nampak harga lagi murah, macam kat sini dapat tengok ada beza 1.36 sen, 1.74 sen pada harga as itu. Jadi kita mungkin ada kecenderungan kenapa nak beli harga 74 sen sedangkan ada harga 36 sen. Tapi untuk pelabur baru, fokus jangan beli Dinex WD ataupun apa-apa yang ada W. Kita fokus saja kepada contohnya di sini Dinex saja, iaitu kita beli untuk beli mothershare terlebih dahulu. Sebab Warren dia ada risiko lain yang lebih tinggi berbanding dengan saham. Jadi kita itu di tajuk yang lain lah. Kita fokus untuk beli saham yang biasa saja. Dan kita dapat lihat di sini Dinex pada hari sebelumnya ditutup pada harga 77 sen. Dan 84 sen tu apa pula yang sebelah dia tu? Jadi 84 sen tu ialah harga tertinggi untuk hari ni lah setakat ni. Dan 0.675 sen itu pula ialah harga yang terendah. Okay. Dan sebelah tu disebut sebagai bid. Bid ni ialah harga yang ada waktu kita nak jual. Okay. Dan ask pula ialah harga yang kita dapat beli. Dan harga inilah sebenarnya yang dikatakan sebagai market price pada waktu kita tengok trading platform ni, waktu real time tu. Jadi antara maksudnya kita dapat beli pada harga 74 sen dan jual pada harga 73.5 sen. Jadi kalau kita tiba-tiba rasa nak beli pada harga 70 sen atau pada harga 80 sen tak boleh, sebab tu bukan market price. Jadi kita kena key untuk dapatkan harga macam tu. Dan kita dapat nampak kenapa keluar Dinex dan Dinex WD ni, sebab pada hari ni, pada hari yang saya screenshot ni, dia merupakan saham yang paling aktif diniagakan pada hari tersebut. Dan kebiasaannya syarikat broker dia akan terus paparkan the most active share lah yang traded pada hari tu. Dan dalam platform yang saya pakai ni, kita tahu yang hujung sekali tu dia kita nampak SYR. Tanda SYR itu menunjukkan yang saham Dinex ni merupakan saham patuh syariah. Dan setiap syarikat broker dia berbeza-beza lah. Sebab tu saya kata kalau nak tahu saham, macam mana nak tahu dalam platform saham patuh syariah ataupun tak, memang kena rujuk balik syarikat broker. So jadi saham ini yang patut kita beli ke macam mana? Okey, apa yang dipaparkan bila kita login trading platform tu, itu cuma macam ni, dia tunjuk saham yang paling aktif. Jadi kita tak patutlah terus beli berdasarkan apa yang paling aktif sahaja. Kita patut beli saham berdasarkan kajian yang kita dah buat. Okey. Jadi kita okay, apa so yang kita nak Okey, jadi kita jadi kita akan tunjukkan macam mana nak develop satu senarai saham yang patut masuk dalam kita punya watchlist lah. Jadi saham yang masuk watchlist itulah yang kita akan buat untuk kajian. So kajian, jadi Pak Di tak boleh bagi terus macam saham apa yang patut saya beli. Macam Pak Di bagi tahu je lah 5 saham yang saya boleh beli hari Senin datang. Macam Pak Di orang cakap macam buy call lah, macam yang biasa grup FB buat, grup Telegram buat. Sebab saya dah tak sabar nak beli Ford Mustang kalau Pak Di bagi. Okay. Memang ramai yang suka tanyalah tentang bagi tahu je lah saham apa yang patut beli hari Senin nanti. Tapi sebenarnya saya tak boleh buat buy call sebegitu khususnya kepada public. Lesen saya tak membenarkanlah saya untuk macam webinar macam ni, saya terus okay beritahu ni ada saham-saham yang kita patut beli. Sebab lesen saya bukan macam yang seperti yang Zul minta tu lah. Okay, kalau macam tu, kalau macam tu, apa tujuan kita buat webinar ni? Sebab saya nak buy call je, senang. Okay, banyak je saya tengok, macam saya pergi kat grup Facebook, grup Telegram kan, semua orang bagi buy call senang je. Jadi macam jimat masa lah tadi. Okay, satu webinar ni kita buat dengan kerjasama Bursa Malaysia AIS. Sebab untuk satunya tuan-tuan dan puan-puan yang baru nak bermula, yang berminat nak melabur saham, dan seterusnya untuk jadi DIY investor, iaitu mereka yang untuk jadi do it yourself investor lah. Dan kita memang buat webinar ni sepanjang 10 siri ni semuanya adalah introduction level. Jadi kita cerita benda-benda yang asas.
Dan yang lepas, yang penting lepas hadir ke sesi-sesi webinar dan tonton video yang kita dah buat semuanya, untuk berani beli saham yang pertama, itu yang paling penting. Okey? Dan disebabkan Zul ada tanya pasal buy call semua tu, jadi saya rasa saya wajar juga terang tentang individu-individu berlesen yang lain yang ada di Malaysia ni. Sebab kadang-kadang lah bila kita buat seminar macam ni, orang terus panggil kita ni macam sifu saham dan sebagainya. Sedangkan kita kena faham, tak ada lesen sifu saham dikeluarkan di Malaysia. Okay? Okay, kalau Pak D bukan sifu saham, siapakah Pak D? Okay, jadi saya rasa baik saya jawab berdasarkan lesen yang dikeluarkan oleh Suruhanjaya Security. Jadi pertamanya yang kita perlu kenal dan kita perlu tahu ialah remiser ataupun dealer. Okay, jadi remiser ataupun dealer ni adalah mereka yang jaga akaun kita dengan syarikat broker. Dan beza antara dua ni, remiser merupakan commission base, manakala dealer pula dia beri gaji. Dan lazimnya dealer ni dia jaga akaun institusi lah, kalau mungkin jaga akaun EPF ke akaun KWSP ataupun jaga akaun trust dan sebagainya. Jadi kalau kita ni, kita lazimnya berurusan dengan remiser. Dan bila kita apa-apa pasal nak buka akaun ke ataupun lepas buka akaun dah isi borang, lambat nak bagi respon ataupun nanti dah buka akaun nak letak duit dalam trust account, lepas tu macam mana letak order, sell order, macam mana dia boleh bantu, itu semua kerja remiser lah. Jadi benda-benda yang berkaitan urusan berkaitan trading platform ni basically itu urusan remiser. Dan sepatutnya lah remiser ni dia terhad untuk bagi advice ni kepada klien yang dia, yang buka account dengan dia sahajalah. Itu pun berdasarkan individu lain yang selalunya bagi recommendation kepada remiser, dan remiser akan sebarkan atau bagi tahu kepada dia punya klien. Okay, seterusnya kita juga ada macam saya financial planner. Jadi kalau kami ni di bawah buat investment, kami akan buat investment plan. Jadi orang akan tanya nak melabur kat mana, kita beritahulah melabur di mana dan sebagainya berdasarkan kiraan tertentu, berdasarkan data kewangan lah, cash flow, asset liability yang dia ada sekarang, macam mana nak bagi akaun persaraan cukup, lepas tu kita bantu buat investment policy statement, macam mana nak bantu pelabur ni boleh melabur secara disiplin. Dan kita tak macam remiser dan juga dealer, yang mana kita punya principal company ialah financial planning firm. Dan insyaAllah dalam tahun ni kita akan nampaklah financial planner pun akan dibenarkan untuk bagi stock advice. Tapi itu pun terhad kepada klien sahaja, maksudnya mereka yang sign agreement, bukan yang datang webinar dan terus tanya. Maksudnya dia akan terhad kepada limitation tertentu lah. Okay. Dan seterusnya yang kita perlu faham individu berlesen yang lain lah macam analis. Dan mereka ni yang buat data analisis ataupun buat kajian saham secara spesifik lah. Jadi sektor apa nak masuk, daripada sektor tu saham apa nak beli, bila nak jual saham-saham tu. Jadi kalau tuan-tuan dan puan-puan memang nak tahu buy call, sell recommendation dan sebagainya, maka inilah individu yang sewajarnya kita jumpa, kita tanya, kita baca laporan dia. Sebab analis ini dia bekerja dengan research house, dengan investment bank, ada juga yang bekerja dengan syarikat broker, dan mereka ini memang dibenarkan untuk bercakap kepada publik tentang apa tema tahun ni, apa sektor yang patut beli tahun ni, saham apa yang dia bagi recommendation dan sebagainya. Dan saya akan tunjuklah dalam webinar dalam hari ini macam mana kita nak dapatkan analisis daripada analis-analis yang berlesen ni. Dan seterusnya kita juga ada fund manager. Okay, fund manager ni lah mereka yang tolong kita laburkan duit kita dalam pasaran saham. Jadi ini bukan untuk DIY investor lah. Jadi ini orang yang memang tak nak melabur sendiri. Jadi kita kena cari fund manager, dan kita boleh dapatkan service fund manager ni melalui unit trust pun boleh. Wholesale fund ataupun siapa yang ada duit yang banyak, dia boleh dapatkan discretionary mandate lah dalam private mandate services. Okay, dan selalunya fund manager ni dia tidak bercakap dengan public lah, dia selalu bercakap dengan orang lain. Tapi kalau ada rezeki buka private mandate, maka kita boleh berinteraksi terus dengan fund manager. Dan seterusnya kita pun sebenarnya orang yang penting dalam urusan pelaburan saham ni yang berlesen adalah syarah advisor. Dan syarah advisor inilah yang baca semua audited account untuk syarikat di Malaysia dan tentukan saham apa yang patuh syariah dan saham apa yang tidak patuh syariah. Dan di Malaysia ni alhamdulillah mudah untuk kita, semua dah diselesaikan di peringkat Suruhanjaya Security. Cuma itulah kalau tuan-tuan dan puan-puan nak melabur saham di luar negara, memang peranan syarah advisor ni sangat penting. Sebab di luar negara tidak ada orang kata list saham syariah dan list saham bukan syariah. Jadi tapi kalau kita nak melabur saham di luar negara, maka
syarikat advisor ni adalah sangat penting. Dan kalau kita perasan sekarang ni ada yang kena bayar lah kan. Maksudnya dia nak dapatkan list tu dia kena bayar. Tapi kita alhamdulillah kat Malaysia ni Bursa Malaysia senang sangat, tak kena bayar pun nak dapat list syariah. Tapi kalau luar negara tak bayar memang tak dapat list-list syariah tersebut. Jadi kita tengok kan daripada lima tu, ni yang lima lah yang biasa kita berurusan. Dia tak ada pun yang dinamakan sebagai lesen sifu saham. Jadi bila dengar nama sifu saham ke, doktor saham ke, mekanik saham, bomoh saham, mungkin engineer saham, arkitek saham, macam-macam lah dia tak belakang-belakang saham belakang tu. Itu semua basically bukan title yang berlesen. Tapi kalau sekarang nak mengajar, contoh nak ajar pasal apa itu financial statement, candlestick semua tak ada masalah. Cuma dia punya batasan dia jangan buat stock recommendation. Dan tuan-tuan puan-puan pun janganlah minta tanya, sebab siapa yang buat tu sebenarnya boleh kena denda sampai 10 juta lah dan juga penjara eh. So jadi memang tak boleh dapat lah 5 tips saham yang confirm untung dan meletup-letup ni lah. Okay, kalau nak juga boleh, tapi Zul bagilah 15 juta dekat saya. Jadi lepas 5 juta tu saya bayarlah 10 juta tu untuk bayar denda, dan 5 juta lagi saya buat retirement fund lah. Sebab lepas dah kena denda, dah kena penjara, confirm kena tarik lesen. Dan lepas tarik lesen, lepas dah menjalani hukuman, confirm dah tak boleh praktis. Jadi Zul ada 15 juta nak bagi? Okay, faham-faham tadi. Tapi 15 juta tak ada lah, 15 ringgit memang ada lah. Okay, so sebelum kita pergi pada soalan seterusnya, kita tengok dulu setakat ni kita punya undian. So boleh katakan 55% yang datang pada hari ini, yang hadir pada webinar ini dah pun buka account. Masih ada lagi ya, lebih kurang separuh lagi yang tak buka account. So saya harap boleh tuan-tuan dan puan-puan yang masih lagi belum buka account, boleh tonton balik semula video yang pertama. Kita dah terangkan cara-cara nak buka account, 2-3 cara kita tunjuk kat situ. Jadi kenapa kita suruh kita, tuan-tuan dan puan-puan buka account? Sebab webinar-webinar seterusnya akan bagi banyak lagi knowledge-knowledge dan ilmu. Tak takut kalau tak buka account nanti tertinggal, tak tahu nak buat secara praktisnya macam mana. Okay? So soalan seterusnya tadi, kita tentang pasal saham lah. Basic ada cerita tu. Zul, sekejap. Ulang balik, Zul. Soalan-soalan tadi. Soalan seterusnya. Basic. Okay. Boleh terangkan basic dalam saham. Okay. Jadi, saya perlu teranglah sebab untuk pelaku baru ni kita kena faham balik tentang back to basic. Kita kena faham saham ni apa. Jadi, saham ni ialah pemilikan dalam sesebuah syarikat, dan istilah lain bagi saham ni ialah equity. Jadi, kita ambil contoh lah mudah macam kita ambil seorang lelaki nama Mail lah. Dia ada kedai burger. Jadi kita kata tengok kedai burger ni laku keras lah. Okay, ramai orang suka burger yang dia buat ni. Jadi dia nak kembangkan bisnes burger dia. Jadi apa pilihan yang dia ada? Okay, jadi yang pertama untuk kembangkan bisnes, dia boleh pertamanya pergi ke bank. Dan yang keduanya dia boleh untuk jual saham-saham kedai burger dia ni kepada pelabur yang lain. Jadi katalah Mail ini dia ambil pilihan yang kedua, iaitu dia nak jual saham kedai burger dia. Jadi dia offer sebahagian saham dia kepada Ehsan, kepada Mei Mei, kepada Devi, Fizi dan Susanti. Okay? 5 orang pelabur yang pertama. Jadi sekarang ni dah ada 6 orang shareholders termasuk Mail sendiri. Okay? Dan lepas dah dapat duit daripada pelabur, daripada 5 pelabur lain ni, maka rangkaian kedai burger Mail ini dibesarkan dan juga semakin lama semakin untung. Dan akhirnya syarikat pun melihatkan sudah ada keuntungan, dia pun nak ijtihad dividen. Dan semua yang melabur dalam syarikat burger Mail ini akan dapat dividen mengikut bahagian share masing-masing. Dan selepas dah dapat dividen, sebagai contoh, Mimi terasa nak jual saham dia, maka dia pun jual, dan dia pun jual kepada Jarijit lah. Jarijit nak beli saham itu. Okay. Dan katalah Mimi nilai saham dia masa first time Mail tawarkan saham tu harga dia RM10,000. Jadi selepas tahun bila kedai burger tu dah makin lama makin untung, berapakah agaknya harga yang Mimi patut jual kepada Jarijit? Okay. Adakah saya patut tahu jual RM10,000, Zul? Saya tak tahulah RM10,000, tapi yang pasti akan lebih lah daripada RM10,000, sebab waktu Meme beli kedai burger Mail tu, di masa tu untung dia sikit je. So saya punya pendapat saya mungkin lebih daripada RM10,000 lah. Okay, jadi betul lah. Jadi itulah yang dikatakan sebagai pelaburan saham ni. Kita melabur dalam syarikat. Jadi kita bukan beli nombor ekor, dan setiap saham tu ada perniagaan di belakang dia.
Contohnya yang jual elektrik tu Tenaga Nasional, lepas tu yang jual sawit contoh macam Sam Darby Plantation, lepas tu yang jual susu kita ada Dutch Lady, yang jual alat perkakas rumah macam musim KP ni sangat popular kita ada Mr. DIY yang baru saja IPO dibuat tahun lepas. Lepas tu syarikat jual telur macam QL Resources pun ada. Pak Zubadi, syarikat jual telur yang kita beli 40-50 sen tu, tu pun ada. Ah betul. Jadi jangan orang kata tengok sebelah mata mereka yang jual telur ni. Daripada sekecil-kecil telur yang sekadar 40 sen, 50 sen sebiji tu pun, syarikatnya banyak yang mana disenaraikan dan sahamnya kita boleh beli di Bursa Malaysia. Termasuklah yang kita tengok macam yang bolt, nut, skru yang kecil-kecil tu yang selalu kita beli adalah RM2-3 je kat DIY tu. Syarikat yang produce bolt and nut tu pun ada saham dia dijual dekat Bursa Malaysia. Jadi dalam konteks contoh yang saya ceritakan tadi, bila Mail tadi jual saham kepada Meimei dan pelabur-pelabur lain, maka itulah yang dinamakan sebagai IPO ya, ataupun Initial Public Offering, yang mana dalam bahasa Melayunya ialah tawaran awam awal lah. Jadi waktu itu sahajalah syarikat dapat duit daripada pelabur. Dan kemudian apa yang berlaku, pelabur-pelabur IPO ni dia akan jual saham kepada orang lain ataupun dia bolehlah jual saham dia kepada orang lain lepas dah diapungkan. Nah, contohnya macam Meimei jual kepada Jarijit. Okey? Lepas tu Jarijit pula sebagai contoh dia nak jual kepada Ijat. Lepas tu Ijat tiba-tiba dia rasa kedai Burger Mael ni boleh dapat untung balik, maka Meimei beli saham kedai Burger Mael tadi dan seterusnya. Jadi apa yang kita tengok dalam stock market tu, yang hari-hari orang buka online trading platform, yang hari ni kita belajar tentang saham tu, jadi inilah dia. Iaitu kita melabur membeli dalam pasaran secondary, yang mana jual beli saham itu adalah sebenarnya ialah saham itu bertukar tangan dari pelabur A kepada pelabur B. Macam saya jual saham Dutch Lady, kemudian pada waktu yang sama Zul beli saham Dutch Lady tersebut. Tapi kita tak tahu siapa yang jual, siapa yang beli, disebabkan itulah peranan bursa exchange yang mana semua dah dibuat secara centralized, menyebabkan kita yang ada saham Dutch Lady sebagai contoh ataupun Meimei ada saham apa tadi, ada saham Mael tadi, syarikat Mael, maka dia tak perlu cari pelabur lain seorang-seorang, tapi cuma perlu login ke dalam dia punya trading account dan dia just letak harga yang dia nak jual sahaja dan tengok ada take up ke ataupun tidak lah. Jadi ingat dia sekarang ni yang kita nak tahu, yang kita buat ialah, yang kita nampak sekarang ni ialah saham A bertukar tangan kepada saham kepada pelabur B, pelabur B jual kepada pelabur C dan seterusnya. Jadi itulah yang sebenarnya berlaku dalam pasaran saham Jadi bukan main nombor ekor. Okay, kalau mana kata kalau saya ada syarikat, saya bolehlah jual saham tu kepada orang lain kan? Okay, dalam konteks pelaburan saham di Bursa Malaysia, dia terhad kepada syarikat yang berstatus awam ataupun yang nama belakang tu ada berhad, yang kita namakan sebagai Public Listed Company atau PLC. Jadi kalau syarikat sedang berehat nak jual saham dia boleh, tapi itu topik lain, tak masuk dalam topik pelaburan saham di Bursa Malaysia. Okay? Jadi bila kita dah ada okay, saham tadi macam contoh dalam kedai Burger Mael tadi, maka basically apa yang kita ada ialah ownership claim. Kita ada tuntutan pemilikan atas apa, maka contoh dalam kedai burger tadi, Mael kedai Burger Mael tu di kat tepi jalan tu dia ada tong gas, dia ada kuali, dia ada stall dia, dia ada bahan-bahan mentah. Jadi semua yang kita nampak pada kedai burger tu, duit tunai, petty cash, itulah semua adalah ownership claim berdasarkan yang share yang kita ada yang kita boleh claim kepada syarikat. Sama jugalah kalau kita beli Nestle. Sebagai contohnya, mudah cerita, apa yang Nestle tu ada, kita baca balance sheet dia, okay, kita tengok dia punya financial statement, kita ada ownership claim atas harta milik syarikat Nestle tu tadi. Cuma sebab nilai yang kita miliki tu tadi kecil, okay, dan kita ni kita namakan sebagai retail investor, jadi kita punya portion tak besar lah. Walaupun kecil, jangan risau, hak tu tetap ada. Jadi bila Nestle umum dividen, kita tetap dapat dividen tu. Walaupun kita mungkin pegang satu lot sahaja. Okay, menarik. So, soalan seterusnya Pak Di, macam mana kita nak tahu syarikat yang saham dia tu memang dah tersenarai dekat bursa? Okay, jadi dulu waktu saya mula-mula bermula, saya terpaksa ataupun perlu beli satu buku lah. Buku tebal macam buku teks, nama dia Dina Crash. Okay, jadi kalau siapa yang bermula dulu dia akan tahulah kitab ni. Okay, kitab yang paling asas yang kita guna untuk cari senarai saham apa yang nak beli.
Tapi alhamdulillah hari ini tuan-tuan perempuan yang nak bermula pada zaman sekarang ni semuanya dah online. Jadi saya cuba nak bantu tuan-tuan dan perempuan untuk gunakan yang ini dah laman web Bursa Malaysia. Jadi kita boleh gunakan laman web Bursa Malaysia ni dan kita boleh start cari senarai syarikat-syarikat yang ada. Sebagai contoh nama saya Suzaridi. Jadi saya bermula dengan huruf S. Jadi saya pun nak cari saham-saham yang ada huruf S. Jadi contoh saya dah tolong carikan ni, keluarlah kita sebut sebagai, kita nampaklah dengan kependekan tu mula sub NRG. Yang benda sub NRG tu, kita akan tekan dan kita akan nampak, oh rupanya yang kod sub NRG tu ia merupakan merujuk kepada Sakura Energy Berhad. Dan di sini kita dapat tengok ada S di sebelah kependekan dia, yang bermaksud syarikat ni ialah syarikat yang syariah compliant. Dan di dalam website Bursa Malaysia ni juga dia beritahu peers ataupun company yang tersenar lain yang dalam sama sektor. Dalam contoh ni Sapura Energy Berhad ni merupakan dalam sektor energi lah. Jadi dalam tu yang melalui lalu di sini kita nampak selain daripada Sapura Energy ada TH Heavy Engineering, ada Skomi Group, ada Alam Maritim Resources Berhad, ada Skom, ada Dayang Enterprise Holding dan juga Cerebral Dynamic. Jadi sekarang ni dah memang sangat mudah nak berbandinglah dengan zaman saya bermula satu masa dulu. Okey, ada cara lain lah Badi? Okey, ada cara lain. Cuma untuk pelabur baru ni manfaatkan dahulu laman web rasmi Bursa Malaysia sendiri macam yang tadi, ataupun kita gunakan laman web Bursa Marketplace. Selain daripada guna abjad tadi saya tunjukkan, kita juga boleh gunakan sektor. Masih gunakan market information section dalam website Bursa Malaysia ni. Cuma kita gunakan sektor pula, dan yang ni saya dah tunjukkan di depan ni macam mana saya dah pilihkan sektor consumer. Jadi bila kita dah keluar senarai ni, kita nampak lebih mudah lah sikit berbanding yang mungkin tuan-tuan perempuan yang dalam energy sector mungkin faham. Tahu syarikat-syarikat tadi, tapi dalam keadaan ni saya mungkin nak cek sektor yang lebih mudah faham, iaitu consumer. Jadi kita nampak dalam senarai situ ada Nestle, okay, syariah compliant. Dutch Lady, di situ ada S, syariah compliant. Lepas tu ada Panama. Panama ni apa? Panama ni ialah Panasonic Malaysia, tapi dia tak ada S. Jadi mungkin tuan-tuan dan puan-puan akan rasa pelik, kenapa syarikat Panasonic jual barang elektrik boleh jadi tak syariah? Jadi nak tahu jawapan tu, rujuk balik rakaman video yang kedua. Saya dah bagi dalam email, tunjuk baca balik apakah sebab-sebab kenapa ada syarikat yang kita nampak jual elektronik je, barang biasa, radio, mungkin oven dan sebagainya, tapi tak patuh syariah saham dia. Sebab apa? Tengok balik video yang kedua. Lepas tu kita nampak yang seterusnya lepas Panama itu, Panasonic Malaysia, ada FNN, patuh syariah. Lepas tu HEIM ni ialah Heineken Malaysia, jadi ni jual arak, jadi tak patuh syariah. Seterusnya Carlsberg pun jual arak, tidak patuh syariah. Dan kita nampak di situ ada Petronas Dagangan, okey. Lepas tu bawah Petronas Dagangan tu ada PPB, okey. Iaitu PPB ni ialah syarikat Robert Koch. Dia ada jual tepung, dia ada GSC Cinema. Kemudian bawah PPB tu kita ada Aji ataupun Ajinomoto. Yang mana Ajinomoto ni kita tahulah, yang mana dikeluarkan MSG ataupun yang dah buat daripada Umami Seasoning tu, yang mana dah buat dari Jepun syarikat daripada Jepun pun ada listed syarikat dia punya saham dekat Bursa Malaysia. Dan bawah Aji tu BAT lah. BAT ni ialah syarikat rokok, maka dia tidak patuh syariah. Jadi macam inilah yang saya katakan tadi, macam mana nak dapat salah satu cara nak buat watchlist. Jadi kita senaraikan saham-saham yang syarikat yang sahamnya dijual dalam Bursa Malaysia. Lepas tu kita pilih sahaja syarikat yang kita familiar dengan nama dia. Contoh macam consumer, saya rasa ramai yang mudah yang familiar. Kalau tak nak ambil consumer, mulakan dengan kita ni bekerja dekat mana. Kalau tuan-tuan dan puan-puan mungkin bekerja syarikat oil and gas, maka syarikat macam Sapura Energy tu mungkin familiar. Okey, lagi apa yang kita buat? Kita tengok kita setiap bulan kita spend bayar duit gaji dekat mana. Sebagai contoh mungkin setiap bulan kita bayar bil telefon, kita bayar bil elektrik. Jadi tenaga ada Telekom Malaysia, ada Digi, ada Aziata. Jadi itu cara mudah macam mana kita ni boleh daripada 900 lebih public listed company dekat bursa ni, kita boleh senarai pendekkan. Okey, jadi dah
dah tahu cara yang saya kongsikan ni, tak susah, cuma senaraikan sahaja untuk permulaan ni 10 hingga 15 syarikat sahaja terlebih dahulu. Dan semua ni tak perlu bayar. Maksudnya tak perlu bayar tu, tak perlulah orang kata nak dapatkan kena bayar, nak dapatkan buy call lah apa dan sebagainya. Sebab semua ni yang saya kongsikan pakai Bursa Malaysia. Kalau boleh, kalau pandai gunakan Bursa Marketplace, gunakan Bursa Marketplace, dah dapat dah senarai 10 hingga 15 syarikat yang pertama untuk kita mulakan nak buat kajian. Mudah tak Zul? Eh, memang mudah tadi. Dah lah percuma tak bayar-bayar apa-apa. Okay, so soalan seterusnya adalah, okay, bila saya dah buat macam ni yang saya tadi terangkan tadi, saya dah ada list saham lah kan. Okay, so saya nak tanya soalan seterusnya ialah modal macam mana, Pak Di? Macam mana nak kira modal tu? Okay, jadi bila nak beli saham di Bursa Malaysia ni, maka minimum modal adalah bergantung kepada harga 100 unit saham ataupun satu lot saham. Dan kita setakat ni di Bursa Malaysia, kita belum digunakan beli satu unit sahaja. Jadi harga RM1 ataupun saham RM10, maka minimum pembelian ataupun modal adalah satu lot yang bersamaan dengan 100 unit. Okey, jadi nampak ya? Harga saham RM1, contohnya saya ambil charge broker yang mudah nak kira, tetap berharga RM15. Maka berdasarkan pembelian minimum sebanyak 1 lot ataupun 100 unit, maka RM1 kali dengan 100 unit, maka modal yang diperlukan untuk beli saham sebenarnya RM100 sahaja. Dan selepas campur dengan charge broker, contohnya RM15, maka jumlahnya RM115. Jadi RM100 pun dah boleh beli saham. Cumanya saya tak advise RM100 sebab cuba tengok dia punya broker brokerage charge RM15 sebagai contoh. Maka nak break even tu kena naik harga sampai lebih 15% baru boleh buat untung. Jadi sebab tu saya cadangkan dalam video yang pertama, modal tu sekurang-kurangnya 500 ke 1000 lah baru kita rasa berbaloi. Okay, dan seterusnya itu harga saham RM1, dan kita tengok pula harga saham RM10. Harga saham RM10 pun sama, katakan charge tetap dia RM15, cuma dia akan jadi berbeza sebab RM10 ni kita perlu beli 100 unit saham. Jadi menyebabkan harga saham RM10 ni modal permulaan dia ialah RM1000. Jadi RM1000 campur dengan RM15, maka modal keseluruhan kos yang kita perlu bayar ialah sebanyak RM1015. Jadi sebab tu kita kena faham modal bursa ni dia tak sama sebab dia mengikut harga setiap saham. Yang penting kita beli berdasarkan minimum lot yang dibenarkan. Jadi daripada senarai saham yang kita dah buat tadi, contoh dah ada 10-15 syarikat, maka kita boleh tengok harga dia. Jadi kita boleh agaklah kalau rasa nak beli 10 saham ni, berapakah modal yang kita perlukan. Jadi sebab tu tuan-tuan puan-puan, saya cadangkan mulakan beli 2 sahaja dulu untuk awal ni, untuk hentam je dulu sebab kita nak bagi berani, bukan nak bagi untung lagi, tapi cuma nak bagi berani. Okay, Pak Di, kita dah cakap pasal cara buat watchlist, kemudian dah tanya pasal modal. Okay, yang ni soalan yang orang tunggu-tunggu. Okay, untung macam mana, Pak Di? Ini soalan dia. Okay, jadi betul lah, kita melabur saham, macam kita berniaga mesti nak buat untung. Kita bukan nak bersedekah dekat pasaran saham, nak bagi orang lain untung. Jadi dalam saham ni secara umumnya ada 2 jenis untung, iaitu yang kita namakan sebagai keuntungan dividen dan juga keuntungan capital gain ataupun perkembangan modal. Jadi kita cerita dulu pasal dividen lah, yang mana dividen jadi dia beli 10 lot saham yang pada harga RM1. Jadi katakanlah syarikat umumkan dividen sebanyak 3 sen. Jadi pelabur saham akan dapat 3 sen kali dengan 10 lot saham lah ataupun 1000. Maka keuntungan yang dapat daripada sudut dividen ialah sebanyak RM30. Dan perolehan dividen, sudut percentage ataupun dividend yield adalah sebanyak 3%. Okay. Dan kena ingat yang dividen ni dia masuk dalam akaun bank kita. Dia tak masuk dalam trust account. Jadi dividen ni tuan-tuan puan-puan jangan terlepas pandang pula, sebab kadang-kadang dividen tu kadang-kadang ada syarikat yang sangat generous, dia ada bagi dividen yang sangat besar. Contoh macam yang berlaku tahun lepas, syarikat-syarikat Glove meraih keuntungan orang kata duran runtuh disebabkan pandemik. Maka dividen yang diumumkan sangat-sangat besar. Sebab tu kadang orang pelik, kenapa PPF
beli saham-saham apa saham-saham Globe ni. Tapi sebenarnya dia EPF dia beli saham bukan nak dapat, dia tujuan utama beli saham dia banyak khususnya nak dapatkan dividen. Bukan yang untuk tujuan yang kedua iaitu pendapatan keuntungan modal. Jadi sama pelabur beli 10 lot saham sebagai contoh pada harga RM1, kemudian harga jatuh menjadi 95 sen. Jadi waktu itu ini yang ramai orang takut ni bila harga jatuh, tapi selagi mana kita belum realize kita punya loss tu ataupun kita sell, maka apa yang berlaku ialah kita cuma nampak unrealized loss ataupun kerugian yang belum direalisasi sebanyak RM50 ataupun 5%. Katakan kita tak loss, kita biarkan kemudian harga naik balik rebound. Jadi harga RM1.04. Jadi waktu itulah pelabur baru nak jual, maka di situlah keuntungan menjadi RM40 ataupun 4% daripada perolehan modal ataupun capital gain. Jadi kita pelabur saham, kita patut tengok kedua-dua jenis untung ini tadi. Pertamanya dividen pun kita nak, capital gain pun kita nak. Jadi kalau pelabur saham ini kita beli dan kita faham kenapa kita melabur, maka pada tahun tersebut sebagai contoh yang beli saham harga RM1 ni tadi contoh maka keuntungan setahun dia bukan 4%, bukan 3% tetapi 7% total return dia. Sebab kita akan campur dividen dan juga keuntungan modal. Okey. Bukan nak cakap lah tadi, ada anggap yang 6-7% ni tak cukup besar. So saya nak tahu macam mana nak dapat untung besar dalam saham ni? Untung besar? Okey, jadi tak cukup besar tak apalah. Yang penting beli dulu. Kalau selagi mana tak beli, dia tak rasa macam mana dia katakan untung besar tu. Okey, jadi seterusnya orang memang dia nak tanyalah macam mana kita nak jumpa orang kata saham-saham yang ada potensi bagi untung besar dalam saham. Okey, jadi macam sebagai contoh tadilah saya dah bagi tahu macam mana nak dapatkan senarai watchlist ataupun senarai saham yang untuk kita jadikan sebagai kajian. Jadi daripada situ juga ada senarai yang tuan-tuan dan puan-puan yang boleh buat tadi, maka saya nak tunjukkan macam mana nak kenal pasti perbezaan jenis saham dan seterusnya mengenal pasti potensi saham itu sendiri, mana yang lagi senang nak untung besar, mana yang tidak. Okey, jadi di hadapan tuan-tuan dan puan-puan ni kita boleh nampak ini berdasarkan bursa marketplace Untuk awal ni saya cerita umum sahaja, saya tak tunjukkan cara guna lagi. Okey. Jadi dalam kotak biru tu kita akan nampak satu syarikat yang saya bulatkan tu market cap. Okey, yang mana market capitalization dia ni bernilai 2.7 bilion. Dan kita bandingkan yang merah tu pula, dia punya market cap tu 56 bilion. Jadi dari sini kita dapat tengok antara dua syarikat ini yang dalam kotak biru tu saiznya lebih kecil, jauh lebih kecil daripada syarikat yang berada dalam kotak merah ni tadi. Okey, sebab satu saiz 2.7 bilion, satu saiz 56 bilion. Jadi apa itu market cap? Market cap ni senang ceritalah, kalau tuan-tuan dan puan-puan ada 56 bilion tunai dalam bank sekarang, boleh terus beli syarikat yang dalam kotak merah tadi. Okey, maksud 56 bilion tu ialah harga pasaran semasa syarikat tadi kalau nak beli 100% pemilikan. Tapi disebabkan kita mungkin ada RM5,000 sahaja, maka kita hanya dapat beli berdasarkan beberapa lot sajalah. Iaitu harga bid as tu, maknanya kita pada harga tu RM9.80 lah, RM9.88 lebih kurang. Jadi itulah yang kita mampu beli dan kita boleh memegang beberapa 0.0 lagi rendah lah, maknanya kita punya kalau kita beli saham merah tu kalau ada RM5,000, equity ownership kita tak sampai pun 0.01% pun tak sampai, sebab nilai dia RM56 bilion. Jadi ini step yang pertama, kita tengok syarikat yang kita dah ada tadi saiz dia besar mana. Okay, jadi ramai pelabur runcit dia tak tengok market cap, jadi dia akan tengok harga. Jadi selalunya dia tengok harga ni, jadi dia tengok yang biru RM2.20, yang merah RM1.80. Okey, jadi dia akan kata oh yang saham merah itu harganya mahal, yang saham biru tu harganya lebih murah. Tapi sebenarnya itu satu kesilapan lah, kalau kita sekadar tengok mahal dan murah itu hanya berdasarkan harga. Okey, itu kesilapan yang pertama. Sepatutnya kita akan balik-balik kepada market cap. Okey, dan bila kita ada pilihan macam ni, jadi kita kena buat pilihan lah. Okey, nak beli saham yang mana. Oleh disebabkan modal kita ni tak banyak, jadi kita terpaksa buat pilihan.
nak beli jenis yang biru ke ataupun jenis yang merah? Okay, kalau tanya fresh graduate, okay, dia akan, kalau kita tanya nak kerja dengan syarikat mana, maka dia confirm dia akan pilih syarikat yang bernilai 56 bilion. Sebab siapa yang kerja dalam syarikat yang besar sebesar itu, maka gajinya besar, benefit dia banyak. Kalau bakal mertua pun seronok dengan, oh bakal menantu aku kerja kat syarikat tu punya. Tapi sebagai pelabur runcit, dia terbalik. Selalunya pelabur runcit dia akan lebih suka syarikat yang bersaiz kecil yang bernilai cuma 2.7 bilik tu sahaja. Kenapa? Okay, di Malaysia ni kita ada pecahan-pecahan jenis saham. Jadi saham di bawah 2 bilion kita panggil sebagai saham medium to small cap. Dan lebih daripada 2 bilion kita panggil sebagai kategori saham blue chip. Okay. Dan masa PKP bulan Mac 2020, kita balik lebih kurang setahun yang lepas, harga saham biru ni jatuh sampai 70 sen. Sekarang RM2.20 sen eh. Dan sekarang daripada 70 sen ni naik sampai RM2.20 sen. Jadi nampak tak sebenarnya market cap waktu PKP yang merudum teruk tu adalah lebih kurang 900 juta sahaja. Manakala harga saham merah tadi, yang kotak merah ni pula, masa PKP harga dia turun sampai RM11 dan sekarang ni turun pula lagi dalam RM10 je. Jadi ternampak ada perbezaan eh. Maksudnya saham yang biru ni yang pelabur runcit suka ni, dia kalau berlaku krisis dia akan respon, dia punya kejatuhan lebih besar. Manakala kalau syarikat-syarikat dalam kotak merah ni bila ada berlaku krisis macam hari tu, dia punya jatuh tetap berlaku tapi tidak berapa besar dan orang kata tidak terlalu menakutkan lah. Okay. Dan ada sebablah untuk saat ini saya tak disclose kena saham tu. Cuma apa yang saya nak beritahu, okay, kalau tuan-tuan dan perempuan nak buat untung besar dalam pasaran saham, maka tuan-tuan dan perempuan kena fokus beli dalam syarikat yang dalam kotak biru tu, iaitu jenis saham-saham medium to small cap ataupun dalam bursa ni kita sebut sebagai mid. Okay. Tapi kita ingat kalau kita nak masuk saham yang bersaiz kecil ni, risiko dia besar. Okay, itu nama syarikat dia. Okay, siapa yang tahu nama syarikat ni buat apa? SKP Resources. Okay, kita dapat tengok setahun yang lepas, harga saham ni masa PKP 2020 bulan Mac, harga dia jatuh daripada RM1.50, sekitar RM1.50, RM1.60, jatuh sampai RM0.70. Okay, jadi ada berani tak nak beli saham medium to small cap macam ni? Okay, jadi SKP Resources ni, itu nama syarikat dia. Dia merupakan supplier kepada electric, banyak big electrical company macam Dyson. Jadi siapa tuan-tuan dan perempuan yang pakai barangan Dyson tu, maka nak tahu syarikat, antara syarikat yang supply komponen Dyson tu merupakan syarikat Malaysia. Okay. Jadi banyak syarikat yang jenama-jenama besar di luar negara tu, sebenarnya pembekal dia merupakan syarikat tempatan. Contoh macam baju Nike yang mungkin tuan-tuan yang suka pakai tu, sekarang ni ramai orang berjoging naik basikal pakai baju Nike, pakai suit Nike . Jadi Nike tu sebenarnya sebahagian daripada supplier dia punya kain merupakan syarikat Malaysia. Tapi kita sebab pakai Nike kita rasa hebat lah, tapi sebenarnya kalau kita tahu kain dia datang daripada Malaysia punya company. Okay, dan satu lagi syarikat saham yang saya tunjuk tadi, yang tadi biru, syarikat dia SKP Resources, dia adalah syarikat medium to small cap. Yang satu lagi itu merupakan saham TNB. Okay, nampak . Jadi kalau kita tanya fresh graduate yang saya sebut tadi, mesti dia nak kerja TNB. Dia tak nak kerja SKP Resources, malah dia mungkin hari ni baru dia dengar apa syarikat SKP Resources tu. Tapi masa PKP, kita tengok dari sudut investment jadi berbeza. Sebab masa PKP awal tu, kejatuhan syarikat yang macam TNB cuma 15% sahaja. Okay. Dan kenapa harga TNB tak naik balik macam SKP Resources ni? Kita nampak dia naik pada hari ni daripada 70 sen, tahun lepas naik daripada 70 sen sampai RM2.25 sen dalam ikut chart ni lah. Okay. Kenapa tak naik macam tu? Sebab contoh dalam SKP hari tu, kita ingat balik apa yang kita komplain dekat Facebook. Kita minta macam-macam dekat kerajaan, dan antaranya ialah insentif kerajaan untuk subsidi bil elektrik. Sebab masa PKP yang lepas, kita komplain harga bil rumah kita melambung, dan sebab kita semua kena kurung kat rumah, pasang aircon 24 jam, jadi of course memang confirm akan melambung. Jadi bila TNB dah kurang untung, tak boleh charge lebih kepada consumer, maka untung TNB kurang. Ingat tak kisah cerita kedai Burger Mail?
Mimi boleh jual saham dia pada harga lebih tinggi disebabkan kedai bergemail makin untung. Sama juga dengan TNB. TNB ni untung dia dalam 3 ke 4 bilion setahun. Jadi kalau tuan-tuan perempuan nak tengok harga saham TNB ni naik 100% untung, boleh. Tapi TNB punya keuntungan pun kena naik daripada 3 bilion 4 bilion setahun menjadi 7 ke 8 bilion setahun. Dan antara kaedah untuk membolehkan TNB dapat keuntungan yang sebesar itu ialah menaikkan tarif elektrik. Ya, nampak eh? Jadi sebab tu syarikat-syarikat macam ni bil naik kita bising. TNB tak untung saham dia pun kita bising. Jadi macam mana? Jadi sebab tu tuan-tuan puan-puan kita kena faham. Sebab tu kita kata perniagaan saham ini merupakan satu perniagaan. Jadi sebab kalau kita keep push pressure government supaya jangan naikkan harga dan sebagainya, selagi itulah saham TNB ni susah nak naik saham dia sebab profit dia tak naik. Sebab ingat eh, dalam kita nak beli saham tu, kita mesti cari saham yang untung. Sebab kalau saham tu rugi, harga saham tu selalunya dia tak akan naik. Jadi bila harga saham TNB naik, maka market cap TNB pun akan ikut naik. Jadi daripada 59 bilion, dia akan jadi lebih daripada dari 100 bilion. Jadi agak-agaknya, senang ke tak senang saham TNB ni nak lebih naik macam saham yang satu lagi tu. Okay, jadi kita tengok balik saham yang MITS tadi, iaitu SKP Resources. Kita tengok dia ni kurang ataupun mungkin tak ada pun pressure politik contohnya dalam nak bandingkan dengan TNB. Jadi market cap 2.7 bilion yang kita tengok tadi sekarang ni sebenarnya telah pun naik 3 kali ganda sejak PKP yang lalu. Okay, jadi dalam 900 juta saja waktu tu. Jadi sebab apa dia naik? Sebab kita tengok eh, kenapa naik? Sebab kita tengok revenue syarikat ni naik dan profit syarikat ni pun naik. Kenapa naik? Sebab kalau kita perhatikan balik setahun yang lepas, banyak syarikat-syarikat elektrik dan elektronik ni ada demand yang tinggi. Okey, sebab semua orang duduk rumah, jadi semua orang beli barang elektrik baru, tambah itu tambah ini. Jadi wajarlah harga saham SKP Resources pun naik. Dan nak tahu yang lebih terperinci, kena baca balik report-report analis. Diorang dapat bagi jawapan terperinci, data-data semuanya dia akan bagi dan kita akan kongsikan hari ini juga. Okey? So sebab tu lah kita tengok saham yang orang beli saham Globe ni memang naik macam mana-mana tahun lepas. Sebab bila COVID jadi pandemik, so demand sarung tangan tu mendadak, betul? Nah betul. Nah sebab semua orang khususnya healthcare frontliner pakai sarung tangan, jadi harga demand naik, jadi profit pun naik. Dan bila Zul dah faham benda ni, nampaknya webinar minggu depan ataupun bulan depan ni Zul boleh ajar lah eh Zul. Okay, so terima kasih Pak Di. So sebelum kita pergi ni, kita nampak lah memang penting lah kena ada ilmu dalam pasar saham ni supaya sebelum kita nak terlibat dengan melabur dalam saham. Okay, so ada apa-apa Pak Di nak komen ke? Okay, memang ilmu dalam pelaburan saham ni penting, tapi yang lagi penting ialah kita bertindak. Okay, sebab tak guna kita ni pergi kelas je. Yang penting buka akaun, dah buka akaun masukkan duit, lepas tu beli je apa-apa saham. Yang memang saham yang pertama, kedua ni memang beli untuk rugi. Dan kita beli untuk berani, untuk rasa untuk bermula sahaja. Lepas tu baru pergi kelas. Okay, maksudnya nak pergi kelas berbayar ke, kelas percuma ke, kelas mahal ke, murah ke, terpulang. Jangan tunggu ilmu tu perfect baru nak mula. Memang mustahil. Dan saya pun walaupun orang kata Bursa Malaysia minta bagi mengajar macam ni pun, saya masih tetap belajar dan terus belajar. Dan mungkin dalam sebulan dua ni pun saya akan ambil exam lagi untuk upgrade lah kita punya keperluan untuk mengajar ni. Sebab saya pun tak perfect. Okay, saya cuma perancang kewangan, saya bukan sifu saham. Okay, jadi saya tetap kena belajar dari masa ke masa, sama ada buku ataupun kelas dan sebagainya. Okay? Okay. Okay. So Padi sekejap lah, Padi saya nak bagi Padi rehat dulu. Okay, dah lebih, dah banyak cakap ni. So okay, tuan-tuan dan puan-puan, so sekarang ni sampai kepada masa untuk tuan-tuan dan puan-puan isi survey form. Kita sediakan survey form. Okay, kita sediakan survey form ni, yang survey form ni disediakan oleh pihak Bursa Malaysia AIS sendiri. Jadi tuan-tuan dan puan-puan boleh scan QR code yang tertera atau klik link yang kita apa, boleh scan lah QR yang tu dan kemudian jawab. Okay, so untuk panduan tuan-tuan, bila jawab soalan survey ni, pastikan pilih program ni adalah Syariah Investing 101, anjuran Afiq Training and Advisory. Okay, jangan tersilap. So saya bagi tuan-tuan dan puan-puan jawab survey ni dalam masa 3 minit. Kita bagi Pak Di rehat 3 minit dan kita sambung balik semula.
Okay, tuan-tuan puan-puan yang ada soalan boleh letak dalam chat eh. Jadi kita akan, kalau ada masa lagi lebih, kita akan bacalah soalan tuan-tuan dan puan-puan tu eh. Okay, semana yang dah siap survey tu, kita boleh jawab undian kita yang kedua. Okay. Ada 2 minit lagi ya tuan-tuan dan puan-puan. Boleh jawab dulu survey. Okay, 1 minit lagi. Okey, terima kasih kepada semua yang jawab soalan survey dan juga undian yang kita berikan. Okey, kita sambung balik tadi eh. So, siapa yang masih ada lagi soalan, tinggalkan soalan dalam ruangan chat. Kalau sempat nanti kita akan minta Pak Adi jawab. Kalau tidak, kita bawa kepada webinar yang akan datang insya-Allah. Kita cuba buat format dalam on demand pula untuk siri syariah investing ini. Okey, seterusnya Pak Adi, okay, kalau kita dengar berita, tengok akhbar, ada orang cerita pasal KSI naik 10 mata, esoknya turun 15 mata. Lusa turun 7 mata. Jadi apa sebenarnya tu? Okay, KLCI eh. Jadi KLCI ni yang kadang kita dengar dekat surat khabar semua tu, kita dalam berita, maka KLCI ni merupakan indeks. Jadi ini yang tuan-tuan nampak dalam skrin depan ni ialah waktu market hijau lah. Yang mana market hijau ni biasalah bila siapa yang dah melabu ni, bila hijau dia akan pakat lah tunjuk screenshot untung. Tapi bila lautan darah, waktu merah, semua senyap dan cerita pasal anak kucing dia buat apa bagi tadi. Itu standard. Okay. Jadi FBM KLCI ni merujuk kepada FTSE Bursa Malaysia Kuala Lumpur. Okay. Ataupun FTSE Bursa Malaysia KL Composite Index. Okay. Jadi FBM KLCI ini yang tuan-tuan nampak 158.93 tu, 1584.93. Dia hanya merujuk kepada 30 syarikat saham yang terbesar sahaja. Ingat ya, kita ada 900 lebih syarikat, tapi KLCI ini merujuk kepada pergerakan saham 30 syarikat yang terbesar sahaja. Syarikat terbesar tu apa? Tengoklah tadi, macam tengok market cap tadi, contoh kita akan nampak macam Maybank, macam Public Bank, macam Sam Darby, macam tadi apa, Tenaga Nasional dan seterusnya. Okay. Dan selepas FBM KLCI, indeks seterusnya yang kita nampak yang sebenarnya ada, kita ada yang dinamakan sebagai FBM 70, iaitu indeks yang menjejak 70 syarikat terbesar yang seterusnya. Okay. Jadi bila kita combinekan, kita gabungkan FBM KLCI 30 dengan FBM 70, maka kita akan jadi FBM top 100. Okey, yang menjejak 100 saham terbesar di Bursa Malaysia. Okey. Tapi mana lagi 800 tu?
Okey, kan baru 100. Jadi 800 tu mana? Jadi 800 itu kebanyakannya di jejaki oleh satu indeks yang lain, nama dia FBM Small Cap, iaitu FBM yang bawah tu lah, yang 16,000 bawah tu. Jadi itu yang menjejak syarikat-syarikat small cap, medium dan juga small cap. Okey. Jadi bakinya akan dijejak oleh FBM small cap tadi. Dan bila digabungkan FBM 100 dengan FBM small cap, maka jadilah FBM emas. Dan FBM emas ini sebenarnya menjejak 98% daripada syarikat yang tersenarai di Bursa Malaysia. Dan baki 2% tu mana? Ada satu lagi indeks lain yang disebut sebagai FTSE Bursa Malaysia Fledgling nama dia. Tapi tak, saya tak letaklah ni lah. Tapi nak tunjukkan sebenarnya KLCI itu cuma menjejak syarikat-syarikat yang besar. Tetapi untuk jejak syarikat-syarikat yang lain yang kecil, yang tidak besar, maka kita kena pakai indeks-indeks yang lain. Kenapa kita tengok indeks ni? Senang mudah lah, sebab tuan-tuan perempuan barangkali tak ada masa nak tengok setiap masa lah nak tengok saham, sebab kan tuan-tuan perempuan bekerja. Okay, maka kita boleh tengok pergerakan indeks. Nak tahu contoh tadi, kita beli saham small cap. Maka bila kita beli saham small cap, jangan tengok FBM KLCI. FBM KLCI tu kalau tuan-tuan beli saham Sendabi, beli saham PNB, beli saham Asiata, DG, Maxi sebagainya. Tapi kalau tuan-tuan beli syarikat yang kecil-kecil, macam SKP Resources tadi sebagai contoh, itu jatuh dalam FBM small cap. Banyak, maksudnya majoriti besar syarikat di Bursa Malaysia ni jatuh dalam kategori small cap, medium to small cap company. Jadi maksudnya kadang-kadang walaupun saham kita nampak KLCI hijau, tapi bukan semua saham di Bursa Malaysia tu hijau juga. Okay, sama juga kadang kita punya saham small cap tu naik banyak tinggi, tapi kita KLCI merah. Ini memang selalu berlaku dan memang akan berlaku dari masa ke masa. Cuma kita nak tunjukkan yang ini ada nama index, dan ada gunanya index ni untuk orang yang mungkin lepas saya dah tunjuk ke nanti laporan research report at least rasa macam susah, maka kita boleh manfaatkan index ini untuk tujuan pelaburan kita di Bursa Malaysia. Okay. Adik, boleh tak kita beli index ni? Okay. Kita sebenarnya kita nak beli index ni, dia cerita dia panjang sikit. Tapi sebelum saya cerita pasal index, baik kita cerita dulu pasal research saham lah, ataupun orang kata macam mana nak tahu saham yang patut beli untuk setiap individual stock ni. Okay, jadi tuan-tuan dan puan-puan, bila nak buat nak jadi pelabur DIY, dia kena ada buat empat benda lah, iaitu tuan-tuan dan puan-puan, pertamanya kena buat research. Okay, saham apa nak beli, okay, saham tu, syarikat tu buat apa sebagainya. Yang kedua, kita kena dah tahu nak beli saham apa, kita kena design dan juga construct portfolio. Dan yang ketiga, kita kena execute kita punya design atau punya plan, investment plan tadi. Dan yang keempat, kita monitor kita punya portfolio. Dan memang banyak kelas kat luar sana tu, dan maknanya tuan-tuan dan puan-puan, kelas-kelas yang ada di luar, okay, sebenarnya itu ialah cara buat research sahaja. Sedangkan dalam investment ni ada lagi tiga elemen yang tambahannya seterusnya kita kena tahu: design, execute dan monitoring. Okay, iaitu research ni senang cerita macam mana nak cari saham apa yang boleh buat untung dari semalam. Itulah janji-janjinya. Okay, dan gunakan cara itu, cara ini. Okay, teknik itu, teknik ini. Dan awal-awal biasalah kita akan rasa semangat, dan last-last minta tip saham. Itu memang selalu berlaku. Okay, jadi itu yang payah dan jangan dah buat, sebab benda ni sebenarnya kita kena cari recommendation daripada individu ataupun entiti yang berlesen saja. Jangan main suka-suka tanya. Tak sah pasal yang mengajar tu kena denda 10 juta tuan-tuan perempuan. Okay? Jadi nak dapat stock recommendation ni macam mana? Gunakan analyst report. Saya pun masih pakai. Tuan-tuan perempuan jangan ingat analyst report tu tidak berguna. Tuan-tuan perempuan, saya masih pakai analyst report sampai sekarang. Saya mengaku saya tak pandai, saya bukan pakar, saya bukan sifu, bukan guru. Jadi saya masih belajar daripada banyak benda yang saya pun, maklumat saya pun terhad. Jadi saya berkongsi dengan analis-analis saya lah. Jadi analis report ni banyak membantu saya untuk buat keputusan. Jadi itu yang saya nak kongsikan. Jadi untuk hal ni tuan-tuan puan-puan, kita akan gunakan Bursa Marketplace. Dan kita akan gunakan tuan-tuan puan-puan, ada handout yang kami dah sediakan. Nanti Zul akan bagi handout tu. Yang mana kita akan gunakan analyst report kaitan yang tengok SKP Resources dekat dengan TNB. Kita baca analyst report dua syarikat ni.
dan kita ambil research report yang paling latest, dan kalau macam loss kita kena patutnya tuan-tuan akan baca dan baca lagi dah report yang sebelum-sebelum ni. Okay, dan di depan tuan-tuan perempuan ni apa yang saya nak cerita ni, ini nampak eh, ini adalah laporan daripada Akhbar The Age, CEO Morning Brief yang dihantar secara percuma, tuan-tuan boleh subscribe eh. Jadi dalam The Age CEO Morning Brief ni, dia ada melaporkan ringkasan laporan research daripada Rakuten Trade Research. Nampak eh? Yang bagi research yang boleh sebut secara public recommendation. Macam ni adalah, nampak tu, daripada research house yang disediakan oleh head dia, iaitu Kenny Yee. Yang mana dia berpendapat pada tahun ini rotational play, iaitu beli syarikat-syarikat yang dalam cyclical sector. Maka itulah tema tahun ni bagi Rakuten Trade Research. Okay? Jadi boleh bacalah dia punya komen kenapa ada teknologi counters yang trading PE 100 dan sebagainya. Okey, jadi saya tak nak ulaslah dia punya apa? Dia punya laporan, sebab ini bukan intention kita pada minggu ni. Cuma saya nak tunjukkan sahaja inilah orang kata pihak ataupun individu-individu yang boleh bagi stock recommendation ataupun bagi market outlook ataupun bagi sektor, dia kata sektor mana yang boleh perform tahun ni. Pada pandangan dia ialah orang-orang individu berlesen seperti ini. Okey, jadi tengok research Rakuten Trade Research. Rakuten pun ada online, tapi malangnya Rakuten belum lagi menawarkan online trading platform lah. Syariah trading platform belum ada lagi. Jadi sebab tu kita tak sebab tu dalam dengan bursa Malaysia ni kita minta tuan-tuan puan-puan buka dengan yang syariah trading account sahaja eh. Okey, jadi saya nak tunjukkan laporan ini, tuan-tuan puan-puan, jangan ambil stock recommendation sebarangan. Hanya ambil daripada sumber-sumber yang berlesen sahaja. Jadi kita tengok eh, okay, tuan-tuan puan-puan ada handout. Saya akan bacakan handout ni. Yang mana Zul, saya rasa Zul mungkin dah kongsikan, yang mana tuan-tuan puan-puan boleh download. Jadi kita tengok dahulu daripada research report TNB eh. Okay. Jadi daripada research report TNB ni, saya ambil kebetulan dua-dua ni dikeluarkan yang latest ni daripada Public Investment Bank, yang mana Public Invest Research yang sediakan report ni, kita tengok bertarikh untuk TNB 4 Januari 2021 dan Telaga Nasional Berhad ni dia tulis untuk outperform. Nak apa maksud outperform ni, tuan-tuan nanti kena baca sampai bawah. Okay, saya cuma tunjukkanlah macam mana kita boleh manfaatkan research report ni. Jadi di situ dia beritahu TNB ni merupakan major utility provider in Malaysia involved in the generation, transmission, distribution and sale of electricity. Dan berdasarkan analisa ni, dia punya ni lah summary yang tepi ni, dia target dia harga TNB naik RM12.42 dan current price iaitu waktu dia buat pada Januari ni harga dia RM10.40 dan dia kata expected return dalam 19%. Jadi kita dapat tengok situ dia punya market, main market, sector utilities, code dia 5347 dan syariah compliant. Okay, itu semua ditunjuk lah. Kita tengok market cap dia RM59 waktu ni. Okay, dan nampak pemegang saham utama dia ialah Khazanah Nasional, EPF dan juga ASB. Jadi apa yang disebut dalam research report ni, dia highlight tentang macam mana TNB ni dalam setahun dua tahun yang lepas, sebenarnya TNB antara sebab kenapa stok dia agak lagging sikit, maksudnya harga tak naik, disebabkan IRB ataupun LHDN, tuan-tuan puan-puan cukai ada suruh TNB bayar cukai lebih. Jadi ada dispute tax dekat situ. Jadi bila ada dispute tax ni tuan-tuan dan puan-puan, yalah, nak bayar kalau setakat RM10 lebih tak apalah. Ni kalau sampai bilion-bilion, TNB pun akan dispute lah. Jadi di situlah akan berlaku perbincangan sebagainya, masuk court dan sebagainya. Maka akhirnya daripada jumlah yang besar diminta tu, okay, akhirnya LHDN bersetuju untuk kurangkan disputed tax ni dari, menjadi 2.44 bilion sahaja in favour of TNB lah situasi ni. Dan pada masa yang sama, TNB pun will pay an amount of 1.76 billion out of the remaining disputed additional tax. Okay, dan refundable to TNB when the court decides the cases in favour of TNB. Dan TNB akan continue untuk challenge lah di, notice cukai yang dikeluarkan oleh TNB, oleh IRB atau LHDN ni. Jadi secara mudahnya, okay, analis ni, kita tengok nama analis ni siapa, bawah tu Nur Farah Syifa Muhammad Fuad, ada nombor telefon dia, ada dia punya fax number, ada email dia. Jadi inilah individu yang berlesen, ini analis yang boleh bagi recommendation secara public macam ni. Jadi dia kata dia rasa nampak disputed tax liability, maksudnya TNB ni macam ada kemungkinan besar
untuk bayar rendah je banding apa yang dituntutan yang asal. Jadi seperti mana saya cerita awal tadi, apabila profit syarikat tu berkurangan, maka harga saham pun akan kurang. Bila profit syarikat tu boleh naik balik, maka potensi harga saham pun akan naik balik. Dan disebabkan alasan-alasan yang diberikan dalam research report ini, tuan-tuan dan puan, dan dirasa TNB akan bayar tax lebih kurang daripada apa yang dituntut, menyebabkan dirasa profit akan naik, seterusnya menyebabkan untuk justify lah kenapa dia kata harga saham TNB boleh naik balik sampai RM12. Tapi itu adalah pandangan public investment bank, yang mana kita tengok seterusnya ada banyaklah itu semua key focus table yang ni semua kita tak bincang hari ni. Saya cuma nak tunjukkan kita sepatutnya nak dapatkan idea beli saham gunakan dokumen seperti ini, bukannya jumpa dekat mana-mana Facebook, orang tak kenal, pakai nama pelik-pelik, kita ambil dia punya buy call sebagainya. Jadi di situ kita tengok rating classification yang stocks outperform ni, namanya ialah the stock return is expected to exceed a relevant benchmark total of 10% or higher over the next 12 months. Sebab tu dikatakan tenaga nasional berhad ni ialah outperform. Jadi ini contoh yang disediakan oleh Public Investment Bank Berhad untuk TNB. Jadi tuan-tuan dan puan, jangan baca satu sahaja. Dalam bursa marketplace, dengan bila kita cari TNB tu ada banyak research report. Baca juga research report yang disediakan oleh analis-analis yang lain. Dan jadi bila watch this, tuan-tuan puan-puan tulis itu sebelah dia, okay, public investment kata buy. Lepas tu mungkin sebelah tu ada alliance pula kata buy. Lepas tu bank Islam mana tak ada, kata sell. Jadi tuan-tuan puan, dari situ tuan-tuan puan boleh buat summary sendiri, idea daripada 10 analis, 9 kata buy, seorang kata sell. Jadi tuan-tuan puan nak ikut yang mana? Okay, itu contoh daripada watchlist yang tuan-tuan dah buat, baca research report dan buat, dan dari situ tuan-tuan akan lebih faham kenapa analis buat konsensus sedemikian ataupun konsensus untuk menjual ataupun konsensus untuk membeli sesebuah saham. Itu tentang TNB. Dan kita tengok pula pasal SKP Resources, maka tuan-tuan perempuan, okay, Public Invest Research Report juga dikeluarkan 2 Februari 2021 dan SKP Resources Berhad pun sama, dia katakan outperform. Okay, jadi apa itu SKP Resources? Syarikat and integrated plastic manufacturer which counts multinationals like Sony, Panasonic, Pioneer, Sharp as its client. Dyson tak sebut pula. Okay, jadi pada analis ni, analis ni namanya Ching Wengjin, daripada itu nombor telefon dia dan juga dia punya fax number, email sebagainya. Jadi target price dia RM2.35, kalau semalam RM2.20 lebih kot kalau saya tak silap. Jadi maksudnya harga dia dah capai. Okay, harga dia dah capai pun, target price tu tak sampai setahun dah tercapai, dan expected return dalam 15%, main market industrial sector tu yang ikut dia lah. Dan kita tengok dalam tempoh Ogos 2020 sampai 2021 Januari, harga saham ni sedang naik untuk SKP Resources. Dan major shareholder dia ialah Datuk Gan Kim Huat 40% dan juga KWSP. Kumpulan wang persaraan ni bukan KWSP silap. Kumpulan wang persaraan ni lah Co-op yang jaga duit kerajaan, KWAP. Jadi 11%, dan market cap dia waktu dia buat research ni 2.7 bilion. Dan tuan-tuan perempuan boleh baca kenapa dia buat recommendation naik harga. Sebab apa? SKP Resources ni dia akan buat bonus issuance. Jadi dia akan terbitkan 312.5 juta saham baru as part of bonus issue of 1:4. Okay, yang ini agak advance, cuma saya nak beritahu ini adalah corporate exercise. Ini juga antara contoh lah profit jenis lain yang mana tuan-tuan dan puan-puan boleh dapat selain daripada dividen dan juga dividen dan juga capital gain. Disebabkan basically apa yang dibuat oleh syarikat, dia akan bagi saham percuma kepada pemegang saham sedia ada, tapi dia tak, harga dia akan jatuh lah lepas tu. Okay, dan juga dia akan issue free warrant 1:1:5 basis. Nampak dah dapat saham, unit saham bertambah satu, dan juga dapat lagi free warrant 1:1:4:5 basis. Jadi dapat warrant percuma, jadi siapa yang tak nak convert to mother share, dia boleh jual je saham tu, dapat duit percuma, senang. Duit bonus lah kita panggil. Jadi ini antara benda yang kita boleh dapat bila kita melabur dalam saham. Dan kita di sini juga disebut saham ni dah naik sampai 254% tuan-tuan puan-puan sejak setahun yang lepas. Okay, jadi inilah kita boleh baca di situ lah, maksudnya corporate exercise ni lah yang menyebabkan public investment ataupun public invest research ni berasa yang mana saham ini, harga saham SKP Resources boleh naik
dan berdasarkan 12 months target price, harga telah pun tercapai sebenarnya tuan-tuan eh. Jadi maksudnya kalau tuan-tuan nak beli pada harga ni, maksudnya risiko macam mana? Sebabnya harga dah capai. Maksudnya boleh naik lagi ke? Jadi sama juga tuan-tuan puan, tengok research-research yang lain yang disediakan oleh analis yang lain. Ingatnya analis yang belesen eh, bukan mana-mana grup saham yang tuan-tuan puan-puan join tu. Jangan, tu bahaya. Okay? Ambil yang belesen sebab bila belesen tuan-tuan puan, dia boleh mengelakkan aktiviti market manipulation. Tuan-tuan puan-puan, sepatutnya bila ada grup saham bagi tahu saham ni kena beli, saham tu kena beli, maka dia patut disclose. Dia ada position tak dalam saham tu? Kita takut tuan-tuan puan-puan termasuk syndicate group, termasuk dalam market manipulation activity yang mana yang dia bagi stock recommendation dalam Telegram sebagainya tu sebenarnya dia ada position dalam tu. Jadi menyebabkan bila tuan-tuan dan puan-puan beli beramai-ramai, berjemaah, dia dah jual. Jadi itu yang AC nak elakkan. Sebab tu dia tak benarkan mana-mana kita ni ambil nasihat sesuka hati daripada orang sebab kita tak kenal dia siapa. Okay, macam saya pun, kami financial planner, kami kena disclose. Maksudnya kita kena declare dekat kita punya principal setahun sekali sama apa yang kita beli. Maksudnya kalau ada apa-apa dispute, makanya akan ada siasatan kepada kami yang kata Pak Adi ni ada tak buat share manipulation. Jadi itu benda yang kena kepada mereka yang berlesen eh. Itu yang kena faham tentang perempuan eh. Kenapa license sangat penting dan nak bagi nasihat dalam isu-isu kewangan macam ni. Okay. Dan saya pun nak buat disclosure untuk TNB, untuk klien saya, ada fund manager kita yang belikan untuk TNB untuk klien. Jadi itu disclosure yang saya kena buat, yang saya perlu buat walaupun belum ada requirement. Dan untuk SKP resources ni pun saya kena disclose yang saya dah ada position eh tuan-tuan puan. Jadi ini bukan buy call atau sebagainya, saya cuma nak disclose. Yang saya, bila saya sebut ni, saya ada position, jadi hati-hati. Jadi saya tak nak tuan-tuan rasa dimanipulate harga nak naik tak. Jadi saya nak tunjukkan yang penting tuan-tuan dan puan-puan baca balik semua research report daripada orang lain juga. Daripada situ tuan-tuan dan puan senaraikan buat satu table, mana satu analis kata buy, mana kata analis kata sell. Macam saya dah beli SKP resources dah lama, sejak setahun yang lepas, tapi tak dapat kata 200% tu belum, sebab saya beli lambat sikit. Saya nak tunjuk saya beli bukan harga RM2.30, saya pergi pada harga RM1 lebih. Jadi tuan-tuan kena faham kenapa disclosure seperti ini sangat penting, dan sebab tu orang macam kena ada lesson yang khas untuk mereka yang boleh public recommendation untuk stock secara public untuk mengelakkan tuan-tuan puan-puan menjadi mangsa, orang lain dah jual kita baru nak membeli. Okay? Okay buddy, so terima kasih bagi penerangan tentang research report tu. So basically susah jugalah nak faham untuk orang yang baru nak berlabuh dalam saham ni sebab kerana ada setengah-setengah istilah tu terlalu teknikal. So ada cara lain tak buddy? Okay, tak faham tu kena belajar lah kan, okay maksudnya. Cuma saya hinakan pepatah Arab yang disebut man zara'a hasada. Siapa yang bercucuk tanam maka dia akan dapat hasil. Jadi sebab tu dia susah, sebab mana ada orang bercucuk tanam besok hari ni campak baja, campak campak benih, besok terus dapat hasil. Tapi kena ingat jugalah bila kita bercucuk tanam, kita melabur ni kadang-kadang ada cuaca kemarau, hasil tak ada. Jadi kita akan rasa penat, rugi. Jadi benda tu juga kena faham betul-betul. Walaupun disebut siapa yang bercucuk tanam dapat hasil, tapi kita kena ingat dalam surah Yusuf tu juga ada disebut sebagai ada zaman kemarau. Okay, jadi melabur ni memang sangat dekat dengan bercucuk tanam. Kita dah berpanas, berpenat, membaja, nak melabur, sikit lagi dah dapat hasil, tiba-tiba kena serangan serangga. Itu benda biasa. Macam tiba-tiba kerajaan batal projek, kita dah rasa elok-elok kita dah ada position, kerajaan batal projek. Itu risiko eh. Tiba-tiba kerajaan buat U-turn. Okay. Lepas tu kalau kadang-kadang dulu Trump, Donald Trump tweet, kita dah ada position elok, Trump tweet pula, jadi trade war. Lepas tu sekarang ni Elon Musk pula, dia tweet semua orang follow. Hari tu dia kata Bitcoin dah harga tertinggi. Tak lama lepas dia tweet kata Bitcoin ada highest price, apa yang berlaku? Harga Bitcoin pun jatuh, jatuh dengan banyak. Termasuklah saham-saham yang lain pun ikut sama jatuh. Jadi ingat ini baru first step eh, buat research ini ialah baru first step. Dan kalau tuan-tuan rasa penat, ingat kita ada step design portfolio. Sepatutnya kita tahu macam mana nak execute. Okay, nak execute tu pun ada teknik dia, nak monitoring dan sebagainya. Jadi kalau rasa penat tengok, oh lama kena baca research report, yang kan datang webinar dapat buy call, memang tak adalah buy call dengan saya tuan-tuan puan-puan eh. Maka tuan-tuan dan puan-puan sila beli index melalui exchange traded fund. Dan yang ini memang tak perlu research eh. Maksud tak perlu research tu tuan-tuan puan-puan tidak perlu buat research yang detail macam yang saya tunjukkan, kena baca analyst report dan sebagainya.
Jadi ETF ni apa? ETF ni ialah kita ada di bursa. Ini dalam video yang kedua saya dah cerita pasal ETF. Jadi ETF ni lah kita beli indeks. Contoh ni ETF yang saya tunjuk di sini. Okay. Contoh kalau tuan-tuan nak beli Petronas Gas, harga satu lot atau minimum modal yang kita kena ada sebanyak RM1,740. Dan kalau beli satu lot ETF, cuma modalnya RM150 sahaja. Nampak eh? Dan dalam ETF tu automatik dah ada untuk 10 yang utama ni, ada Petronas Gas kat situ, ada Maxis Berhad, ada Telaga National Berhad, ada QL Resources Berhad, ada Sam Darby Plantation, ada Gamuda Berhad, Harta Lega, Nestle, Tan.com, IHH Healthcare. Jadi kalau tuan-tuan puan-puan nak beli semua ni serentak sekaligus 10, rasa-rasa berapa ringgit modal yang perlu ada. Maka di situ dah datangnya ETF untuk membantu tuan-tuan dan puan-puan membuat pelaburan di Bursa Malaysia tanpa perlu penat-penat nak buat research yang macam saya kongsikan tadi. Okey, jadi hanya beli sahaja ETF ini dari masa ke masa. Dan tuan-tuan puan-puan di Bursa Malaysia, kita ada ETF yang melabur di Malaysia, indeks Malaysia, dan di bursa juga ada indeks, ada ETF yang melabur dalam pasaran US. Jadi tuan-tuan puan-puan, kita dah boleh juga ada satu portfolio 50% Malaysia, 50% pasaran US, yang mana semuanya dapat dimulakan dengan modal rendah. Cuma saya kena ingatkanlah untuk ETF yang beli saham US tu, macam saham Facebook, saham Alphabet semua tu, tuan-tuan puan-puan boleh beli, tapi pastikan buka account dengan syarikat broker yang besar. Maksud besar ni selalu di investment bank lah. Yang mana sebab ETF yang boleh beli saham US tadi, yang dah beli saham US tadi, dia dalam US dollar. Jadi dia perlukan syarikat broker ataupun investment bank yang boleh buat conversion dalam kita punya trading platform. Jadi ada sebahagian trading platform dia tak ada conversion rate Malaysia ke US dollar. Jadi syarikat broker macam tu tak boleh beli. Tapi untuk syarikat bank yang investment bank yang besar-besar, lazimnya dia dah ada. Jadi tuan-tuan puan-puan boleh terus beli ETF ni sahaja tanpa perlu orang kata penat-penat nak fikir tentang bagaimana tuan-tuan puan-puan nak cari saham apa yang patut beli. Sebab tu senarai-senarai saham yang ada, tuan-tuan puan-puan nampak Petronas Gas, Maxis, QL Resources tadi. Yang QL Resources ni telur, tapi tuan-tuan puan-puan nampak tak Family Mart? Family Mart tu bawah QL Resources. Okay, Nestle, Harta Lega. Harta Lega tu ialah glove sector pun, tuan-tuan puan-puan tak perlu lagi beli glove secara spesifik satu counter. Tapi dengan beli ETF terus dah boleh ada exposure dalam glove sector. Contoh nak beli saham Nestle kata mahal sampai berapa ringgit. Okay, satu. Jadi tuan-tuan puan-puan beli ETF terus dapat ada exposure Nestle setiap dalam kita punya portfolio. Sebab tuan-tuan puan-puan Nestle ni tuan-tuan puan-puan, masa ekonomi bagus pun kita minum Milo, masa ekonomi merudum pun kita minum Milo, masa tak ada PKP pun minum Milo, masa tak ada PKP pun minum Milo, makan Maggi dan sebagainya. Jadi nampak tak Nestle tu jenis saham yang macam mana? Okay, jadi itulah tuan-tuan puan-puan. Kita dah jawab hari ni, jadi serahkan kepada Zul lah untuk terus tengok mungkin ada soalan. Okey, terima kasih Badi. Alhamdulillah kita dah jawab lebih kurang 10 soalan dalam sesi webinar kita kali ni. Okey, sebelum tu saya tengok soalan tu, kita ada baki lagi 20 minit. Okey, 20 minit lagi tu kita sebelum kita habiskan webinar kita. So saya tengok soalan dulu. Okey, soalan yang ada. Okey, soalan daripada Muhammad Amin. Assalamualaikum Pak Di, macam mana nak tahu saham itu ada momentum? Apa yang nak kena tengok? Okay, saya rasa sahab soalan Muhammad Amin ini kita akan jawab pada next session lah, sebab ini dah masuk tentang strategi pelaburan saham eh. Okay Amin. Okay. Baik. Okay. Soalan seterusnya pada Anis Nazri. Salam, selagi kita tak ada trading account, kita memang tak boleh login online trading platform ke? Yang Anis ni dia dah apply CDS account. Okay. Alright. Okay, kalau selagi mana tak ada, selagi tu tak boleh nak login, betul. Okay. Jadi kena tunggu approve, kena buka dulu, approve dulu baru boleh login. Okay. Soalan seterusnya daripada Abdul Wafi. Salam Pak Di, kalau company nak cari extra capital lagi sekali, bonus issue tu boleh count as cara nak tambah capital ke? Betul. Ya. Yeah. Sebab salah satu yang dibuat issuance, dibuat split tu sebenarnya antara kaedah cara lain macam mana company nak dapat capital selain daripada proses macam IPO tu lah, sebab dia dah listed. Jadi company yang listed ni macam nak tambah capital, antara caranya ialah dia buat bonus issuance tadi. Jadi
secara pendeknya betul. Tapi kesan bonus issuance tu bukan sesi yang inilah untuk dijawab. Okey. Okey, seterusnya ada soalan daripada Orida ni. Mungkin dia tanya soalan dekat mana nak tengok report analis, mungkin Pak Dee boleh jawab dan ringkas kot. Okey, report analis ni kita boleh dapat satunya bila kita dah buka account. Syarikat broker, reminder kita yang rajin, dia akan hantar kepada kita setiap hari, setiap pagi saya dapat. Email pun saya dapat daripada broker yang lain. Jadi dalam email ada, dalam WhatsApp pun ada. Jadi baca je lah. Sama ada larat-larat nak baca saja. Jadi bila dah buka account, automatik kebiasaannya syarikat broker sendiri akan hantar dia punya in-house research report. Okay? Itu satu yang pertama. Yang keduanya, kita dapatkan daripada laman web Bursa Marketplace tadi. Tuan-tuan puan-puan boleh terus pergi ke Bursa Marketplace, type terus Bursa Marketplace. Dalam ruangan search tu terus sahaja cari, tulis nama syarikat yang kita nak baca research report dia tadi. Tuan-tuan puan-puan, cari di situ, nanti akan keluar satu bahagian apa, kampasan company tu. Dan kemudian ada banyak tab, tuan-tuan puan-puan terus pergi ke tab research. Dalam Bursa Marketplace, di situ ada tab research, terus keluar semua research yang ada. Di situlah ada research yang saya tunjukkan tadi, yang dua research ni tadi ialah dua research ni berdasarkan fundamental. Ada juga syarikat yang buat research ni berdasarkan analyst report dia, berdasarkan technical tu yang soalan momentum tadi tu, yang mana saya tak nak jawab lagi sekarang. Jadi akan ada pelbagai jenis research report. Okay, yang penting kita kena baca pelbagai sumber sebelum kita buat conclusion sama apa yang sesuai untuk dia beli ataupun tidak. Dan sebab-sebabnya lah kita akan dapat satu view yang lebih baik. Okay, jadi gunakan dua lah, Bursa Marketplace lah. Untuk sekarang ni boleh terus gunakan Bursa Marketplace. Okay, so soalan seterusnya Aizam, saya dah buka account CDS Melaka Securities, lepas tu dah install Bursa Anyway. Macam mana saya nak sync account CDS tu dalam Bursa Anyway? Okay, Bursa Anywhere ini tuan-tuan perempuan, dia hanya boleh detect orang kata account CDS sahaja. Dia tak boleh detect nominee account. Jadi itu satu sebab lah kalau kita nampak kenapa rasa dah buka account sebelum ni, tak ada dalam Bursa Anywhere. Maksudnya kemungkinan satu, kita punya account tu ialah account nominee. Bukan direct account dengan CDS, bukan CDS direct account. Yang mana perbezaannya account CDS, siapa yang buka direct account ada CDS number, maka dia boleh apply IPO. Tapi untuk nominee tak boleh dapat, tak boleh apply IPO lah. Jadi tuan-tuan, jadi kena check balik CDS Melaka Securities tu kalau memang ada CDS number. Dia ada dua, akan satu ada CDS number dan juga ada trading account number. Jadi kalau ada CDS number, maka itu direct account dan sepatutnya ada dalam Bursa Anywhere. Kalau tidak ada, mungkin kena tunggu selepas sebulan lah, sebab setiap bulan ni dia akan ada update. Maksudnya selalunya Bursa Anywhere ni dia bukan real time punya tracking, tapi dia selalunya update setiap bulan ataupun setiap kali kita ada changes dalam kita punya shareholding kita lah. Bila kita dalam portfolio kita ada berubah jual beli, maka di situ dia akan update kita punya CDS information. Sebab kalau contoh kita meninggal dunia, waris kita dapat tahu, oh bapak aku beli saham ni rupanya, sebab dalam tu semua disenaraikan saham-saham yang kita ada. Mungkin dah beli 10 tahun lepas pun dia tetap tersenarai dalam CDS report tu lah, dalam consolidated report yang ada, kita boleh tengok dalam Bursa Anywhere tu tadi. Okay. Soalan seterusnya daripada Muhammad Fasundin bin Ismail. Salam Pak Dee, bila keluar quarter report company, benda apa penting kita nak tengok selain untung rugi? Okay, saya tengok soalan ni maksudnya memang ramai juga yang bukan pelabur baru ni. Mungkin dia dah melabur lama ni. Tak apa, tak masalah, kita tak halang, boleh datang je. Okay, sebab QR report semua kita tak expect soalan ni keluar sekarang. Okay, tapi secara mudahnya QR report, quarter report ni memang kita tengok profit and loss saja. Sebab itu saja report yang itu saja yang dikeluarkan, sebab balance sheet dia hanya keluar setahun sekali. Lepas dah audited baru kita baca. So quarter ni memang tujuan kita tengok adakah contoh menepati dengan apa yang analis jangkaan analis ataupun tidak. Itulah maksudnya kita tengok analis tu buat report bila, QR dia keluar bila, adakah tally dengan apa yang dilaporkan dengan apa yang berlaku dalam sebenarnya lah. Jadi tu antara benda lain lah. Tapi secara mudahnya QR ni memang quarterly report ni yang pasal profit loss lah, revenue profit loss lah. Okay? Okay. So kita ada bagi 5 minit lagi. So soalan seterusnya
daripada Syahrul Izzat. Padi, research analyst ni hanya sesuai untuk investment je kan? Kalau trading buat technical analysis macam mana? Kalau kita tengok bursa marketplace, kita akan dapati ada report yang dikeluarkan technical report pun ada. Jadi nak kata analis, research analis hanya sesuai untuk investment ataupun long term pun tidak juga, sebab saya dah banyak kali juga baca dan banyak juga saya terima daripada broker saya report yang memang keluar chart tu semua. Jadi tidak semestinya. Okay. Soalan seterusnya pada Muhammad Fakhrul Razi bin Ujah. Kalau SKP resources tu dah ada latest research, then kita rujuk yang paling latest kan? Ya, yeah, kita baca yang latest dahulu. Tapi kalau tak faham, kita nak kadang-kadang research report ni bersambung-sambung sebab dia buat coverage eh. Jadi kita baca balik yang next, yang sebelum tu, sebelum-sebelum tu. Jadi akhirnya kita akan nampak satu cerita yang lebih lengkap lah. Contoh macam macam saya dah follow TND. Jadi macam saya tahulah kisah apa ni. LHDN ada buat tuntutan berapa bilion terhadap TND tu, kita dah tahu. Jadi kalau tuan-tuan dan puan-puan yang mungkin baru tahu, mungkin banyaknya. Jadi siapa yang dah tahu, dia akan nak tahu cerita lagi penuh tu. Kita tengoklah waktu first time IRB report dia, kita tengok waktu tarikh. Kita Google bilakah IRB start buat tuntutan kepada TNB tadi. Jadi dari itu baru kita nampak dia punya flow of story cerita lah. Okay? Tapi yang penting memang baca latest, dan kemudian maksudnya kita baca yang awal dulu, dan kita tambah info yang dah lama-lama tu lah baru kita tambah. Okay. Okay. So soalan seterusnya Muhammad Husna, ETF ni macam unit trust konsep ke Badi? Betul. Mudah, secara mudahnya nak faham macam tu. Walaupun dia ada perbezaan, tapi secara mudah nak faham, memang unit ETF ni senang faham, ialah unit trust yang didagangkan di Bursa Malaysia. Okay. Tetapi dia tidak ada sales charge macam unit trust. Kalau kita pakai agent, kita kena bayar berapa persen tu. Dan dia punya charge tu ialah sama macam kita beli saham, tapi dia tetap ada management fee macam biasalah. Okay, dan selalunya ETF ni dia beli, dia akan track index. Okay, berbanding unit trust, lazimnya dia buat active management, dia tak beli saham index tapi dia beli saham-saham lain, contoh macam medium to small cap ni tadi. Okay, jadi ada beza lah expectation return dan sebagainya. Okay, so kita ada dua soalan daripada Mama Hanif bin Jubri, tapi soalan ni saya tengok memang tak boleh jawab lah masa 1-2 minit. So kita akan bawa kepada webinar yang seterusnya. Okay, soalan yang saya akan ambil adalah daripada Arudin Dasil. Adakah boleh buka lebih dari satu CDS account? Setakat yang saya tahu boleh, tak ada masalah. Okay. Tapi sebenarnya CDS account tadi, CDS account tu lagi mudah, ada satu daripada ada banyak. Tapi secara mudahnya, saya berdasarkan yang pengalaman saya tengok, ada je ada 2-3 CDS account. Okay. So soalan terakhir ya Pak D ya. Okay, Ahmad Tajmim bin Abdul Rahman Abdul Rahim. Salam, bolehkah kita buat jangkaan kasar, contohnya dengan kehadiran vaksin mungkin sektor travel and hotel akan naik kembali? Maksudnya kalau kita nak jangka sedemikian, kita kena pastikan vaksin itu berkesan terlebih dahulu. Maksudnya selagi mana kita tidak tahu keberkesanan vaksin dan atau seperti mana yang disebut oleh DG Kesihatan tu, KP Kesihatan, dia kata kita nak, orang kata nak kembali kepada normal situation sebelum COVID yang normal, basically kita perlu ada herd apa tu? Apa dia? Herd immunity ya? Herd immunity. Jadi maksudnya itulah, jadi jawapan tu sebenarnya dah ada jawapan lagi dulu. Maksudnya sejauh mana vaksin tu berkesan yang kita ambil tu, dan sejauh mana, secepat mana kita boleh kembali ke, ada herd immunity dalam society. Maka sebab kalau memang dah normal balik, memang semua akan normal balik lah. Itu bukan sekadar dua sektor ni, semua sektor tu akan normal balik lah. Okay, maksud semua akan normalize. Sebab kita kena faham ada sektor sekarang ni dia tak normalize. Jadi ingat yang naik pun dia akan jatuh, yang jatuh pun akan naik, boleh semua normal. Baru kita kata normal sebab kembali kepada sebelum COVID punya era, yang mana orang dah tak lagi duduk di rumah. Sekarang ni orang masih duduk di rumah, kita pun masih berwebinar. Jadi bila sudah normal, maksudnya saya mungkin buat, kalau berusaha suruh buat kelas lagi, saya buat kelas secara fizikal. Jadi kalau webinar, contoh saya ada webcam, saya ada mic, saya ada lampu. Jadi barang tu beli di mana. Tapi bila normalize,
saya kena tempah hotel, saya kena tempah bilik training, saya kena pakai marker, saya kena bawa A4 paper, nampak eh? Jadi istilah yang betul normalize, kembali kepada norma yang lama. Bila norma yang lama, kita akan kita cara kita melihat market pun adalah berdasarkan apa orang kata cara hidup kita yang lama tu macam mana. Tapi mungkin juga kita kena faham ada teknologi yang mungkin akan kekal. Jadi sebab tu bila vaksin yang berkesan, kita pun sebenarnya saya susah nak jawab. Satu, saya pun tak berani sebab mungkin orang ada orang tak nak cucuk vaksin. Jadi mungkin sektor travel tak kembali balik kepada normal sebab orang mungkin akan travel dalam negara saja. Sebab saya dengar yang mana nak pergi luar negara kena ada apa? Pasport vaksin lah. Saya tak tahulah. Itu semua tanya orang kesihatan lah. Tapi katakan orang tak nak cucuk vaksin, maksudnya adakah Air Asia akan naik balik sedangkan orang cuma terbang dalam Malaysia je? Tak tahu. Sebab tu ada kempen suruh orang macam mana pun pergilah cucuk vaksin. Sebab nampak eh? Jadi faham. Jadi kalau kita nampak gerakan yang suruh tak nak vaksin orang ni makin banyak, mungkin tidak kembali kepada normal. Jadi itu semua benda-benda yang kita kena monitor lah dari masa ke masa. Terima kasih Badi. So kita dah sampai ke penghujung webinar, dah sejam setengah dah. So terima kasih kepada semua yang hadir. Pastikan scan QR code yang saya bagi tu lah untuk isi wawaran maklum malas. Sebab ini adalah sesi syariah investing 101 yang bawa anjuran Afiq Training and Advisory dengan kerjasama Bursa Malaysia AI. Okay, insyaAllah kita akan jumpa dalam sesi yang akan datang yang kita akan buat sebulan sekali. Jadi siapa yang soalan dia yang tanya sebulan sekali sekarang ni, pastikan hadir. Jangan terlepas. Supaya kita boleh jawab soalan tu dan sesi yang seterusnya. Dan semua ni kita akan maklumkan secara email dan juga segala yang mana kalau tuan-tuan dan puan-puan nak tengok lagi apa rakaman webinar kita ni, kita akan dapat tengok lah. Jadi pastikan stay alert dengan email yang diberi. Kalau tidak, check dan mana ruang-ruang yang macam spam ke promotion ke, takut email tu masuk ke situ. Jadi tuan-tuan kena pastikan alert dan check lah. Okay. So setakat itu saja untuk hari ini. Terima kasih Badi. Assalamualaikum dan kita jumpa lagi tuan-tuan dan puan-puan. Terima kasih kerana hadir.